keperluan internet dan sebagainya merupakan keperluan asas hari ini. Jadi kalau melibatkan telekom, kita benarkan, tidak ada isu kerana ianya merupakan keperluan harian setiap rakyat di negara kita. Cuma sebelum pergi ke rumah individu tertentu yang memerlukan perkhidmatan tersebut, pihak telekom ataupun selkom ataupun mana-mana saja penawar perkhidmatan ini perlu melaporkan kepada pihak polis waktu melalui sekatan jalan raya tersebut.